kita mengamalkan jalan agama Islam yang umum. Sekiranya kita mengamalkan jalan agama Islam yang khusus, nah inilah cara, ya. Inilah jalan yang memenuhi syarat yang membolehkan kita, melayakkan kita menerima kurnia daripada Allah. Allah hidupkan hati kita, dilempahkan cahaya hidayat yang sesuai dengan keadaan hati kita. Jadi umum dan khusus ini biasa, tuan-tuan. Kenapa dinamakan, kenapa dianggap khusus? Kerana ada syarat-syaratnya yang khusus, kaedah-kaedahnya yang khusus. Jalan agama Islam yang khusus itu ialah kaedah yang digunakan oleh orang-orang sufi. Itu kaedah yang khusus. Kaedah yang umum, yang biasa. Bila kita dah beramal dengan rukun Islam yang 5, berpegang dengan rukun iman yang 6, sudah cukup. Ini umum, semua orang boleh buat. Tapi yang khusus ni, di zaman Rasulullah pun ada yang khusus, tuan-tuan. Bukan semua sahabat bertemu Rasulullah minta nasihat Rasulullah, bukan semua. Bukan semua sahabat berbaiat dengan Rasulullah. Sebahagian saja. Seperti yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Faman nakasa fa innama yankusu 'ala nafsihi. Faman awfa bima ahadahu faqadallaha wa sayu'tihi ajran 'azima. Hanya saja orang-orang yang berbaiat kepada engkau itu ya Muhammad, pada hakikatnya mereka itu berbaiat kepada Allah. Kuasa Allah mengatasi kekuasaan mereka. Kalau mereka melanggar baiat mereka, maka akibat buruknya akan menimpa kepada diri mereka sendiri. Sekiranya mereka menunaikan baiat mereka, maka Allah sediakan untuk mereka pahala yang besar. Baiat ni, tuan-tuan, ini adalah ciri, salah satu ciri yang khusus. Sahabat itu ramai. Masa Mekah pun beratus juga bilangannya. Selepas hijrah, memanglah beribu. Tapi sahabat yang ramai tadi bukan semuanya datang kepada Rasulullah berbaiat. Berbaiat itu artinya, tuan-tuan, memang buat janji dengan Rasulullah nak buat baik, minta dipimpin oleh Rasulullah secara khusus. Ada seorang ulama di daerah sinilah misalnya terkenal. Bukan semua penduduk sini pergi berjumpa, belajar secara dekat. Sebahagiannya saja. Jadi yang sebahagian kecil ni yang khusus, tuan-tuan. Begitu juga bila mereka ni buat dosa, bukan semuanya mengadu kepada Rasulullah, sebahagian saja. Bismillahirrahmanirrahim. Law annahum idh zalamu anfusahum ja'uka yastaghfirullaha wa yastaghfiru rasulahum lawajadullaha tawwabar rahim. Sekiranya mereka orang-orang yang mendalimi diri mereka kerana melakukan dosa, datang kepada engkau yang Muhammad, minta keampunan kepada Allah di depanmu, dan Rasul juga minta keampunan untuk mereka, maka mereka akan dapati Allah itu Maha Pengampun lagi Penyayang. Maknanya, tuan-tuan, sahabat-sahabat Nabi itu bila buat dosa, melakukan kesalahan, segera berjumpa Rasulullah, mengadu
mengadu dan menyatakan penyesalannya, lalu minta doa daripada Rasulullah. Ini jalan taubat yang terbaik. Tapi bukan semua sahabat buat. Sebahagian saja. Jadi yang melakukan itu tentulah khusus. Yang bermakna itu khusus. Biasanya yang bermakna inilah yang datang. Kalau buat salah, jumpa Rasulullah, istighfar daripada Rasulullah, minta doa Rasulullah, supaya Rasulullah minta keampunan daripada Allah. Kan ada sifat yang khusus tu tuan. Yang ramainya majoriti orang Islam tak buat. Sebahagian kecil sikit. Begitu juga amalan pun, amalan lain pun ada yang bertemu kepada Rasulullah secara khusus, ada yang secara umum saja. Misalnya lah amalan zikir. Amalan zikir. Sayyidina Ali dia belajar daripada Rasulullah secara khusus. Dan sebuah hadis yang apa itu, sebuah hadis yang masyhur di mana Sayyidina Ali bertanya, Ya Rasulullah, dullani ala aqrabut tuqi ila Allah wa asahliya ala al-ibad wa afdaliya inda Allah. Qala Rasulullah SAW, Ya Ali, alaika bimudawamati dzikra sirran wa jahran. Qala Ali, wan nasu dzakiruna ya Rasulullah. Sehinggalah hadis ini panjang. Sayyidina Ali bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu amalan, satu jalan daripada berbagai jalan, satu amalan daripada berbagai amalan yang sangat dekat untuk sampai kepada Allah dan keridhaannya, paling mudah diamalkan oleh hamba-hamba Allah dan paling afdal si Allah. Maka Rasulullah kata, kalau engkau hendak amalan itu ya Ali, wajiblah di atas engkau sentiasa berzikir, sama ada sersir atau jihad. Maka Sayyidina Ali kata, wan nasu dzakiruna ya Rasulullah. Orang ramai dah berzikir ya Rasulullah. Ini zikir yang umum. Lalu Rasulullah menjawab, Ya Ali, kalau sekiranya engkau letakkan la ilaha illallah di sebelah dacin, bumi dengan segala isinya, langit dengan segala isinya, dan apa saja yang ada di antara langit dan bumi di sebelah dacin lagi, nascaya engkau dapati la ilaha illallah itu lebih berat. Maka Sayyidina Ali pun tertarik untuk belajar. Kata Sayyidina Ali, kaifa azkuru ya Rasulullah? Kalau gitu macam mana aku nak belajar ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata, Ya Ali, engkau dengar baik-baik. Aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Nanti selepas itu engkau buat seperti aku buat. Waqala Rasulullah SAW, La ilaha illallah mukmidan aynaihi rafi'an sautahu wa ali yasma. Maka Rasulullah pun menyebutkan La ilaha illallah dengan memejamkan dua mata, meninggikan suara Sayyidina Ali mendengar sebanyak 3 kali. Lepas itu Sayyidina Ali buat. Ini kan yang khusus tuan-tuan. Yang umum yang Sayyidina Ali sebut, wan nasu dzakiruna ya Rasulullah. Orang ramai sudah berzikir ya Rasulullah. Kalau orang ramai dah berzikir, Sayyidina Ali pun dah berzikir, buat apa nak belajar? Tapi Rasulullah ajar itu yang khusus. Jadi Sayyidina Ali itu diajar oleh Rasulullah zikir la ilallah yang khusus. La ilallah itu sudah dilakukan oleh orang ramai, oleh para sahabat yang lain. Tapi pengambilan secara khusus seperti Sayyidina Ali, itulah berlaku pada Sayyidina Ali. Jadi amalan agama ini tuan-tuan, yang umum ada, yang khusus ada. Jadi
Amalan agama yang khusus inilah yang biasanya membolehkan kita, memungkinkan kita untuk dapat kurnia daripada Allah, dihidupkan hati, diberi cahaya. Sebab itulah kalau kita berbalik semula tadi ya, kalimat at-tariqah dalam ayat dalam surah Jin ayat 16 itu bermakna agama Islam. Maka jalan agama Islam atau tariqatul dini Islam ada yang umum, ada yang khusus. Kalau yang umum saja biasanya susah untuk mendapat kurnia daripada Allah dengan dihidupkan hati kita, diberi cahaya dalam hati kita. Tapi kalau jalan agama Islam yang khusus, yang umum itu susah. Kecuali Allah kurniakan kita inayah yang khusus, dia baru dapat. Jadi jalan agama Islam yang khusus inilah yang memungkinkan kita dapat kurnia daripada Allah, dihidupkan hati kita, diberi cahaya. Seperti yang disebut oleh Maulana Muhammad Zakaria Kandahlawi dalam kitabnya Asy-Syari'ah wa Tariqah. Dia kata tariqatul tasawuf itu ialah jalan yang menyampaikan, jalan yang khusus yang menyampaikan seseorang ke tingkat ihsan. Sebab itu kena belajar ilmu tasawuf. Bila belajar tasawuf ada kaedah amalan dalam ilmu tasawuf ini. Bila diamalkan, kaedah ini dinamakan tarekat. Bila diamalkan, menyampaikan kita ke derajat ihsan. Kalau Ibnu Khaldun, pandangan Ibnu Khaldun pun sama saja. Ibnu Khaldun kata, bila orang-orang mukmin ini beramal dengan agama Islam, ada tujuan yang umum, ada tujuan yang khusus. Sama saja tuan. Tujuan yang umum itu apa dia? Alah, aku buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang ni, asal dapat lepas daripada seksa neraka, masuk ke surga, tak kira lah mana-mana. Surga terkelas pun tak apa. Ini kata Ibnu Khaldun, orang yang semacam ini menjalani jalan agama Islam yang diistilahkan mujahadah taqwa. Mujahadah taqwa. Tujuannya apa? Asal lepas daripada neraka, masuk ke surga. Tak kira lah, jangan masuk neraka cukup. Ini cukup makan lah. Ini pada kat saya, ini Ibnu Khaldun dalam kitabnya Sifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Kecil je kitab. Kemudian kata Ibnu Khaldun, ada orang yang menjalani jalan agama Islam ini umum juga, tapi lebih baik daripada yang pertama. Ibnu Khaldun kata, yang kedua ini dinamakan mujahadah taqwa. Menjalani jalan agama Islam, mujahadah istiqamah, menjalani jalan agama Islam dengan bersungguh-sungguh, istiqamah, bertujuan supaya dapat balasan yang lebih baik, surga yang lebih baik, nikmat yang lebih baik di akhirat nanti. Bukan setakat lepas daripada neraka masuk ke surga, biarlah surga yang terbaik. Ini dinamakan mujahadah istiqamah. Tapi kata Ibnu Khaldun, yang terbaik ialah orang itu melakukan suruhan dan larangan Allah ni untuk sampai kepada mengenal Allah sebenar-benarnya, sampai kepada hakikat dan makrifah, menjadi orang-orang yang hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ini kata Ibnu Khaldun adalah jalan yang khusus.
beramal dengan syariat Islam yang khusus. Pasal apa khusus? Dia bukan hanya mahukan kebaikan akhirat, yang diutamakan dia mahu mengenal Allah sebenar-benar kenal sampai kepada hakikat dan makrifatullah. Jadi ini khusus tuan-tuan. Sebab itu kata beliau, yang ini tak boleh nak dilakukan seperti biasa. Ada syarat-syarat dia. Sebab itu dikata, sebab itu khusus tuan-tuan. Karena bila diamalkan kaedah yang ketiga tadi yang dia sebutkan dengan istilah mujahadah al-kasfi wal-i'tila'i, ya, mengamalkan jalan agama Allah sehingga Allah angkatkan berbagai hijab yang menghijab pandangan hatinya, sehingga rahsia-rahsia Allah yang berada di sebalik hijab itu dapat dilihat oleh pandangan mata hatinya dengan terang. Wal-i'tila itu artinya yang tadinya tak nampak jelas nampak. Jadi sebab itu ini dinamakan mujahadah al-qaswi wal-i'tila. Inilah jalan agama Allah yang khusus. Kata Ibnu Khaldun, tak boleh dilakukan sembarangan. Mesti ada syekh mursyid, mesti ada kaedah-kaedahnya, ada zikirnya, ada mujahadah, macam-macam tuan-tuan. Sekurang-kurangnya ada 7 atau 8 syarat yang ditetapkan oleh Ibnu Khaldun. Jadi khusus. Jadi kita berbalik semula tuan-tuan. Kata Ibnu Athilah tadi, Allah SWT limpahkan cahaya dalam ruang hati kita disebabkan kita telah melakukan jalan agama Islam yang khusus, supaya apa dia? Ruang hati kita itu tadi bercahaya. Sama jugalah kaedahnya tuan-tuan, masjid kita ni kita hidupkan lampu supaya bercahaya. Bila bercahaya, kita boleh gunakan pandangan mata kita. Ibu-ibu di belakang pun nampak saya pun nampak ibu-ibu. Cuba kita tutup lampu ni, padamkan. Agak saya tuan-tuan pun lari. Tak adalah majlis ni. Tak nampak apa pun. Ruang hati kita sama tuan-tuan. Ruang hati kita ni sama. Kalau tak ada cahaya, gelap. Bila gelap, mata hati kita tak boleh guna. Kita mesti tahu tuan-tuan, dalam hati kita itu ada mata hati yang disebut dalam Quran al-basiratu. Ya? Kalau al-basaru itu pandangan mata kepala kita. Kalau al-basiratu itu pandangan hati. Ya? Kita ni ada pandangan hati. Dalam hati itu ada mata hati. Bila ada mata hati, ada pandangan hati. Kita hanya boleh gunakan apabila ruang hati kita ni bercahaya. Macam juga kita boleh gunakan mata kita bila ada cahaya. Ya? Kalau lampu ni dipadam, kita tak boleh guna. Nah, kalau siang, matahari dengan cahaya matahari yang terang benderang, kita tak bimbang, boleh tengok mana-mana. Macam itulah ruang hati kita tuan-tuan. Sebab itulah Allah bagi tahu kepada kita dalam ayat 122 surah Al-An'am yang saya telah uraikan pada kuliah yang lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Kita masing-masing tuan-tuan taklah menganggap hati kita itu mati, gelap gelita.
Bila kita sedar macam itu, kita sentiasa mengharap pada Allah supaya Allah hidupkan hati kita, supaya Allah limpahkan cahaya dalam ruang hati kita seperti yang Allah janjikan tadi. Tapi ada syarat-syarat yang mesti kita lakukan, yaitu kita jalani jalan agama Islam yang khusus. Rukun Islam, rukun iman yang 6 kita dah pegang, rukun Islam yang 5 kita dah lakukan. Satu lagi, hendaklah kita sentiasa zikir dan tafakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Perbuatan zikir, amalan zikir ulul albab. Sentiasa zikir, sentiasa tafakkur ini mesti kita ikut. Ada 3 ini tuan-tuan, insya-Allah satu masa Allah akan hidupkan hati kita, limpahkan cahaya dalam hati kita. Barulah mata hati kita ini berfungsi. Siapa yang hatinya dihidupkan, diberi cahaya, mata hatinya berfungsi, dapat digunakan, orang itu orang yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena pandangan mata hati ini tuan-tuan dapat menembusi apa juga alam nyata ini. Boleh pergi jauh, seberapa jauh yang Allah kehendaki. Kan kita dah mendengar ya, setengah sahabat itu nampak surga, nampak neraka, nampak alam akhirat. Macam mana itu tuan-tuan? Kan pandangan hati itu, pandang mata hati itu tembus. Ulul albab pun pandangannya tembus. Nabi Ibrahim pandangan hatinya pun tembus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan mata hati Ibrahim akan rahsia-rahsia Allah di alam malakut, di langit dan di bumi. Nabi Ibrahim duduk saja, tapi pandangan hatinya menyurui rahsia-rahsia Allah seluruh alam semesta. Kalau begitu tuan-tuan, kita sangat penting ya, sangat perlu untuk mendapat kurnia daripada Allah. Pertama, Allah hidupkan hati kita, kemudian Allah beri cahaya. Bila sudah bercahaya, pandangan mata hati kita ini baru berfungsi, boleh nampak rahsia-rahsia Allah. Bila mata hati nampak rahsia-rahsia Allah, maka berlakulah dalam hati kita ini satu kesedaran, satu rasa yang sebelumnya kita tak sedar, kita tak rasa. Maka dengan kesedaran dan rasa tadi, ilmu kita, kepahaman kita mengenai hal-hal yang berkait dengan Allah akan ditingkatkan oleh Allah kepada hakikat dan makrifat. Saya bagi satu contoh tuan-tuan, ilmu dan kepahaman yang ada pada kita. Saya fikir semua kita ini sudah biasa dengan apa? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dengan ungkapan ini, tidak ada daya, tak ada kekuatan. Aku ni tak ada daya, tak ada kekuatan sikit pun. Segala daya kekuatan aku semata-mata dengan Allah. Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Kan kita diajar gitu tuan-tuan. Kita diajar, kita duduk ni pun dengan kodrat iradah Allah. Kita berjalan pun dengan kodrat iradah Allah. Semua kita mendengar, kita melihat semua dengan Allah. Sehingga akhirnya kita diajar dari ilmu tauhid, la tataharrak dzarratun illa biidznillah. Tidak bergerak satu abuk pun kecuali dengan izin Allah, dengan kodrat dan iradah Allah. Tapi ini ilmu dan kepahamannya.
Di mana? Pada akal kita. Selagi hati kita tidak hidup, tidak diberi cahaya oleh Allah, maka tak akan meningkat lebih daripada ilmu dan kepahaman. Tapi bila Allah hidupkan hati kita, tuan-tuan, limpahkan cahaya, ruang hati kita bercahaya, mata hati kita itu nampak. Lalu hati kita itu menyedari apa yang dilihat oleh mata hati dan merasakan apa yang disedari tadi, tuan-tuan. Jadi kalau ada berkaitan dengan la haula wala quwata illa billah, maka seluruh jasmani dan rohani kita akan merasa bahawa kita ini tak ada daya, tak ada kekuatan. Apa yang akan berlaku, tuan-tuan? Betul, kita ini jadi lembik. Kalau kita duduk, kita akan terguling. Kalau kita berdiri pun akan jatuh. Sehingga kita tak boleh angkat tangan, tak boleh angkat kaki, tidak boleh bergerak. Itu artinya, tuan-tuan, kita disampaikan oleh Allah kepada apa? Hakikat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itulah yang dinamakan hakikat. Setakat ilmu dan kepahaman saja tak cukup. Karena ilmu kepahaman itu pada akal. Untuk sampai pada hakikat la haula wala quwata illa billah, mesti menggunakan hati. Hati yang macam mana? Hati yang dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena hati yang hidup diberi cahaya tadi, mata hati mainkan peranan. Kecerdikan mata hati inilah yang sangat penting, tuan-tuan. Memberi maklumat, menyampaikan kesedaran dan rasa tadi. Kalau tuan-tuan dikurniakan oleh Allah ini, insya-Allah tuan-tuan akan jatuh. Kalau duduk pun memang terguling, kalau berdiri pun jatuh. Tapi insya-Allah selamat. Tidak luka, tidak patah. Dan tuan-tuan merasa memang tak ada, bergerak pun tak boleh. Tuan-tuan baru rasa pendengaran, penglihatan, semua itu adalah kesan daripada qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah kita disampaikan oleh Allah kepada hakikat. Hakikat apa? La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Di peringkat ilmu dan kepahaman meningkat kepada hakikat. Maka ilmu dan kepahaman kita mengenai la haula wala quwata illa billah bertukarlah menjadi ma'rifah. Ma'rifah tentang apa? La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sebab itulah hakikat dan ma'rifah itu kurnia daripada Allah, tuan-tuan, secara langsung. Tak ada siapa yang boleh bagi. Sahabat pun bukan Rasulullah yang memberi, tapi Allah. Cuma Rasulullah itu memimpin. Kita begitu juga, guru kita itu memimpin kita untuk sampai kepada hakikat dan ma'rifatullah. Saya pernah ceritakan tentang Sayyidina Ali. Sahabat-sahabat itu, tuan-tuan, menyedari kehebatan ilmu tauhid Sayyidina Ali. Sahabat sedar Sayyidina Ali hebat ilmu tauhid. Jadi sahabat yang menyedari kehebatan tauhid Sayyidina Ali, ada yang berani bercakap, "Ya Ali, engkau dapat ilmu tauhid, engkau dapat peningkatan ilmu tauhid kepada ma'rifatullah, sehingga ma'rifatullah yang ada pada engkau itu hebat sangat. Kami tak ada. Karena engkau diajar oleh Rasulullah secara khusus, Rasulullah tak ajar kami." Apa jawab Sayyidina Ali? Sayyidina Ali kata, "Wahai para sahabat, kalaulah menerusi Nabi kita Muhammad SAW, aku tak akan dapat ma'rifatullah." Jadi sahabat pun terperanjat. Habis
Macam mana engkau boleh dapat ma'rifatullah yang begitu hebat? Sayyidina Ali menjawab dengan katanya dalam bahasa Arab, Arabtullah billah. Aku dapat ma'rifatullah kerana Allah sendiri yang menyampaikan. Macam tadilah, ya. Macam mana nak Allah, macam mana kaedah Allah menyampaikan? Dihidupkan hati kita, diberi cahaya. Bila ruang hati kita bercahaya, mata hati kita nampak. Ya. Bila mata hati kita nampak, maka akan memberi kesan kepada rohani kita, hati kita. Pertama, kesedaran. Yang kedua, rasa, zauq. Zauq. Kesedaran dan rasa inilah tuan-tuan yang menjadikan memang betul tak ada daya, tak ada kuatan, hilang. Jadi lembik. Jadi dirasakan oleh Allah memang kita ini kosong, tak ada daya, tak ada kekuatan. Itu berarti kita disampaikan kepada hakikat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Jadi ilmu kita, kepahaman kita tentang la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim itu menjadilah ma'rifah. Nah, sebab itu hakikat ma'rifah secara wahbi, secara kurniaan daripada Allah. Tapi ilmu dan kepahaman secara kasbi, cara usaha akhtiar kita. Jadi orang yang macam ni tuan-tuan, orang yang dikurniakan oleh Allah cahaya pertama ni, inilah yang digerakkan gulungan salik. Kita temui kitab Hidayatus Salikin, kitab Syiarus Salikin. Kita selalu menyebut kitab ini, tapi kita tak tahu apa konsep salik ni, apa hakikat salik. Hakikat salik itu ialah orang yang telah dihidupkan oleh artinya oleh Allah, diberi cahaya. Dengan cahaya yang pertama dinamakan nur intibah. Nur intibah. Bila dapat nur intibah, orang itu digelarkan salik. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita cuba pahami ya, dengan menggunakan ayat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil masyriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Semua kepunyaan Allah, ya. Semua kepunyaan Allah, dari masyriq dan maghrib, semua Allah punya. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Kemanapun kamu lemparkan pandangan kamu, apapun kamu lihat, nascaya kamu rasa wujudnya Allah. Kalau kita rebitkan balik tuan-tuan, apa yang kita pelajari dalam ilmu tauhid. Dalam ilmu tauhid kita diajar dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini. Dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini. Jadi Allah berfirman, "Fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah." Kemanapun kamu pandang, apapun kamu nampak, kamu akan rasa wujudnya Allah. Ini ilmu tauhid. Bila kita nampak pokok di luar sana, kita ingat Allah. Kita sedar, ya? Kita ingat Allah itu ada. Tengok apa saja, kita tahu Allah ada. Tapi itu kan ilmu tuan-tuan dan kepahaman. Yang kita mahu ialah peningkatan ilmu kepahaman pada akal ini dengan hati. Bila hati kita dihidupkan, diberi cahaya macam tadi, maka bila kita tengok kejadian, maka hati kita itu akan nampak rahsia. Rahsia Allah Subhanahu wa taala, rahsia wujudnya zat yang wajib wujud. Dan hati kita sedar dan merasa apa yang akan berlaku seperti tadi. Kita akan rasa rupanya
rupanya semua makhluk ni macam tak ada. Yang ada ialah Allah Subhanahu wa taala. Fa'inama tuwallu fasamma wajhullah. Keesaan Allah kita akan rasa, kewujudan zat yang wajib al-wujud, ya, yang qiyam ta'ala binafsi, kita akan merasa seluruh kejadian semuanya bergantung kepada wujud, seluruh kejadian bergantung pada wujud Allah, kita akan rasa. Jadi kita bukan hanya dapat membaca dan memahami fa'ina ma'tu'allu fasamma wajhullah, tapi kita disampaikan oleh hakikatnya. Jadi ilmu kita tentang wujudnya Allah tadi meningkatlah kepada makrifah. Mungkin tuan-tuan perlu keterangan yang lain. InsyaAllah sikit demi sikit kita dapat memahami apa yang dimaksudkan oleh Ibn Athilah. Tapi apa pun yang pentingnya satu perkara, iaitu kita perlu, ya, mengambil peluang keemasan ini, yang peluang yang diberikan oleh Allah untuk kita bagi menggunakan hati. Akal kita dah guna, hati saja. Kalau kita tak guna, tuan-tuan, kita sia-siakan rahmat Allah. Kan saya dah beritahu bagaimana hebatnya kecanggihan hati, kekuatan hati. Dalam cerita apa? Tentera Nabi Allah Talut, 40 orang saja yang boleh menggunakan hati. Perang melawan tentera Jalut yang beribu boleh menang. Sebab itulah, tuan-tuan, kelemahan orang Islam ni bukan senjata, bukan ekonomi. Bagi saya, hati. Ada hati kita tak pakai. Kekuatan orang Islam di zaman awal itu hati. Kekuatan Rasulullah pun pada hati. Sebab itu Rasulullah mampu di Isra' Mi'rajkan, walaupun tak ada alat-alat. Di Isra' Mi'rajkan oleh Allah dalam perjalanan yang jauh. Kita diberitahu kalau kapal angkasa itu tidak dibentuk, tidak dibuat daripada logam yang khas, bila turun dia akan terbakar. Kerana tergesel dengan apa? Dengan udara. Tapi Rasulullah macam mana? Macam mana laginya, tuan-tuan? Melintasi 7 petala langit sampai Sidratul Muntaha, pergi dan balik dalam beberapa jam. Itulah kekuatan yang Allah bentuk berpunca dalam kekuatan hati Rasulullah SAW. Rasulullah belajar pun dua-dua ni masa Isra' dan Mi'raj, menggunakan akal dan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Sesungguhnya hati Nabi Muhammad SAW itu tidak mendustakan apa yang dilihat oleh mata kepalanya. Nabi ketika di Isra' Mi'rajkan itu, tuan-tuan, mempelajari ilmu, memahami ilmu dengan akal, dibantu pendengaran dengan penglihatan, tapi juga menggunakan mata hati. Zahirnya dilihat, dipahami oleh akal, batinnya dilihat, dipahami oleh hati. Sebab itu hebat, tuan-tuan, Rasulullah SAW. Kita nak jadi umatnya yang hebat, mesti gunakan akal dan hati. Cuma nak guna hati ni, tuan-tuan, mesti guna cara yang sudah digariskan oleh orang-orang sufi. Bukan banyak sangat. Kita nak tambah sikit je, tambah nilai sikit je. Cahaya Islam ada, cahaya iman ada, cahaya zikir tak ada. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Asas-asas ni, tuan-tuan, sentiasa zikir, sentiasa tafakur ni. Itu tadi saya sudah terangkan ya. Saya ada tulis satu artikel dalam majalah Al-Islam
yang diterbitkan pada bulan 11. Sudah diedarkan. Semalam saya dah beli. Apa tajuknya? Di manakah kehebatan amalan bismillah? Kita fikir bismillah ni biasa, tapi sebenarnya amalan bismillah itu luar biasa. Kenapa pasal? Karena amalan bismillah inilah yang mula-mula Allah syariatkan kepada siapa? Kepada Rasulullah SAW. Di mana? Ketika Rasulullah tahanus di Gua Hira dalam pertemuan pertama Jibril dengannya. Tuan-tuan boleh baca, pahami, dan tuan-tuan buatlah zikir sebanyak-banyaknya seperti ulul albab. Saya nak ambil peluang bagi tahu pada 26 hari bulan ni di madrasah atau surah Sa'idiyah di Seremban. Madrasah atau surah Sa'idiyah ni adalah surah yang didirikan oleh bekas di Mufti Negeri Sembilan Datuk Muhammad Said diwarisi oleh anaknya dan sekarang oleh cucunya Datuk Murtada Haji Ahmad bekas Mufti Negeri Sembilan. Pada 26 malam itu mulai lepas maghrib ada seminar atau simposium tentang tasawuf dan tarekat. Ada 2 getah kerja dibentangkan. Getah kerja yang pertama mendiskusikan satu kitab tasawuf, Nihayatul Matlub, karangan seorang ulama di Kedah yang menerima gelaran Syekhul Islam yang pertama negeri Kedah. Kitab Nihayatul Matlub. Satu lagi tajuk seminar itu ialah getah kerja yang saya tulis sendiri bertajuk sentiasa zikir, sentiasa tafakur dan tazakkur. Tuan-tuan ada kelapangan silakan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina ولمعلمنا لمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نستعين لنا ايمان قلبا خاشعا وامنا عفوا واملا صالحا متقبلا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك رزقا حلالا طيبا واسعا لتعبد ولا نسقط من رسل ولا نسلمك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.